Thank you.
sekarang ni sedang berlangsung di Kampung Balas Pokok Senang Kedah, bersama gerakan di Kedah ni. Terima kasih kepada yang menonton live di Facebook saya. Terima kasih Fatih, terima kasih Ida Iman, terima kasih kepada Tuli Safian Deja, terima kasih yang menonton. Yang ni abang-abang kita daripada Bali ni. Yang ni daripada Bali. Terima kasih kepada YB kita. Terima kasih YB Tuan Nur Hisham yang menonton. Baik, kita jumpa lagi sebentar lagi. Assalamualaikum.